Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wa afdalus salati wa atamut taslim ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasajjid lisani wahdi qalbi bihaqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alhimna bil ilm wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahm wa aftah alaina bi ma'rifatil ilmi wa hassin akhlaqana bil hilm wa ja'alna mimman yastami'una al qawl fa yattabi'una ahsanah walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberi kepada kita peluang untuk kita meneruskan lagi pembacaan daripada kitab Hasyiah Asy-Syarqawi 'ala Al-Hudhudi, yang mana kita sampai pada kalam Muhasyi rahimahullahu taala pada kalam Muhasyi qauluhu bi isalihi ilaihim pada muka surat nuskhah ini 115. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Qauluhu bi isalihi ilaihim. Dan kata syarih dengan menyampaikan mereka menyampaikan bi isalihi. Ini mensyarahkan pada kalam syarih. Wa tablighu huwa annahum wassalu lil khalqi jami'a ma amarahumullahu bi isalihi ilaihim. Jadi kata muhasyi qauluhu, kata syarih bi isalihi, dengan menyampaikan jami' ma amarahumullah, segala apa yang Allah Ta'ala suruh sampaikan. Ilaihim, isalihi, isalima, ilaihim, kepada makhluk. Qauluhu itu, ihtaraza, telah membuat ihtiras oleh musannif, membuat pengecualian oleh musannif dengan demikian kata, amma, daripada barang, amarahumullahu, yang Allah Ta'ala suruh, bikitmanihi, dengan menyembunyikannya. Jadi, maksud tabligh ialah menyampaikan apa yang Allah suruh sampai. Maka keluar dengan katanya itu ialah perkara yang Tuhan suruh sembunyikan. Allah suruh supaya tidak disampaikan. Maka fayajibu alaihim fihi al-kitmanu. Maka wajiblah ke atas mereka pada perkara itu. Wajib apa? Oleh menyembunyikan. Perkara yang Tuhan suruh rahsiakan, mereka perlu rahsiakan. Fa inna fil asraril ilahiyyati, kerana pada rahsia ketuhanan itu, ma lam yu'maru, ada perkara yang mereka tidak disuruh, bitablighihi, untuk menyampaikannya, bal bikitmanihi, bahkan disuruh untuk merahsiakan dan menyembunyikan. Wa huwa dakhilun fil amanati, maka ini termasuk dalam sifat amanah. Mana Nabi menyembunyikan perkara yang Allah suruh sembunyikan itu. Perkara yang Tuhan suruh rahsiakan itu. Itu termasuk dalam sifat amanah. Nabi dan para Rasul taat kepada suruhan Allah pada menyembunyikan perkara yang Tuhan suruh sembunyi. Wa ma khayyarahumullah, dan perkara yang Allah memberi mereka, akan mereka memberi kuasa memilih. Allah memilih akan mereka. Fi tablighihi, pada nak menyampaikannya. Allah Ta'ala beri pilih. Nak beritahu pun tak apa. Tak nak pun tak apa. Fala yajibu alaihim fihi syai'un. Maka tidak wajib ke atas mereka padanya itu sesuatu. Tak ada wajib lah. Tidak ada wajib. Fama balagahumullah. Fama balagahum. Fama balagahum. Anillahi ta'ala ma ballaghahum, perkara yang mereka
sampaikan anillah daripada Allah perkara ballaghahum. Apa ni? Ma ballaghahum anillah perkara yang menyampai yang menyampai siapa ni? Sampai kepada mereka lah. Wa ma fama balaghahum anillah. Maka perkara yang sampai kepada mereka daripada Allah. Ada nuskah yang berbeza tak sini? Fama ba jadi fala yajibu alaihim fama ballaghahum. Jadi barang yang mereka patutnya fama boleh juga kalau nak kembalikan kepada Rasul. Fama ballaghahum iyyahu dan barang yang Nabi menyampai akan makhluk akannya barang anillahi ta'ala. Kena takdir itulah fama ballaghahum ai fama ballagha ar-rasulu hum an-nasa. Jadi ballagha maf'ul kedua tu mahzuhah iyyahu barang yang para rasul menyampaikan kepada makhluk akannya barang anillah yang disampaikan daripada Tuhan itu thalathatu aqsam ada tiga bahagian. Ada tiga bahagian. Jadi benda yang Allah Ta'ala itu kalau gitu jadi nak khabar perkara yang sampai akan mereka daripada Tuhan. Nampak dah, nampak dah. Okey, jadi tak perlu kita baca atas wazan fa'ala lah. Fama balaghahum anillah. Barang yang sampai kepada mereka daripada Tuhan. Gitu. Sekarang ni dia bukan nak bincang kepada sifat tabligh ni. Nampak dah situ. Fama balaghahum. Apa yang sampai kepada mereka. Kepada para nabi. Jadi hum ni kembali pada para nabi lah. Gitu. Jadi baik pergi balik tu. Baik pergi balik. Ya kita tak ada baris gitulah. Kena takdir. Takdir boleh berlaku tapi murak tu. Jadi di sini nak beritahu apa? Fama balaghahum ay balaghama tu dan barang yang sampai ia barang akan mereka perkara yang sampai kepada para rasul anillahi ta'ala yang sampai daripada Tuhan itu salah satu aqsam ada tiga bahagian dalam salah satu tu ada yang wajib tabligh jadi bukan nak bincang ni bukan nak bincang tabligh sini mana sini ni pada kalimah fama balagha balaghahum apa yang sampai kepada rasul makna hok sampai ke nabi ilmu yang Tuhan beri daripada nabi anillah perkara yang Tuhan sampaikan kepada nabi tu ada tiga jenis dan tiga bahagian jadi kena baca gitulah fama balaghahum ai balaghar rusula anillahi daripada Tuhan salasatu aqsam tiga bahagian kama alimta sebagaimana kamu telah tahu sebagaimana kamu telah tahu ada tiga jadi salah satu itu perkara yang wajib mereka tabligh satu lagi wajib mereka kitman dan satu lagi Allah beri pilih pada nak tabligh ataupun tidak okey habis kita masuk kepada kalam syarih kalam musannif rahimahullah Imam Sanusi. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين قال المؤلف رحمه الله ويستحيل في حقهم عليهم الصلاة والسلام أضداد هذه الصفات dan mustahil pada hak mereka para nabi selawat dan salam Allah ke atas mereka mustahil apa أضداد هذه الصفات lawan kepada sifat-sifat ini apa lawan kepada sifat-sifat wajib tadi wahiyal kadhibu iaitu dusta kadhibu ataupun al-kidhbu boleh berlaku
Al-kadhibu wal-khiyanatu atau khianat. Wal-khiyanatu bi-fi'li syai'in, dengan melakukan sesuatu. Mimma, mimma nuhu. Nuhu eh. Bi-fi'li syai'in mimma. Boleh jadi alih ni tak ada lah ni eh. Mimma nuhu anhu. Alih ni mungkin silap eh. Dakwat. Salah-salah dakwat sini. Cetakan lain tengok eh. Ada alih dah. Sebab tu tak ada alih lah tu eh. Mimma nuhu anhu. Daripada perkara yang dilarang. Mereka akan perkara daripada perkara itu. Nahya tahrimin. Akan sebagai larangan haram. Au karahatin. Ataupun larangan makruh. Itu juga mustahil. Mustahil khianat. Kemudian apa lagi mustahil? Wa kitmanu syai'in mimma umiru bitablighihi lil khalqi, dan menyembunyikan sesuatu yang disuruh untuk menyampaikannya kepada makhluk. Qala syarihu rahimahullah, kata syarih pula sini. Hadha huwal qismu tsani, ini bahagian kedua. Minal aqsami thalathati, daripada bahagian yang ketiga. Tiga bahagian wajib mustahil haruf pada rasulah. Allati yajibu alal mukallafi ma'rifatuha, yang wajib ke atas mukallaf oleh mengetahuinya. Fi haqqi rusuli, pada hak para rasul. Alaihimussalatu wassalam, selawat dan salam Allah ke atas mereka. Apa dia tiga itu? Wa huwa ma yastahil. Bahagian yang ketiga, yang kedua ni ialah apa dia? Wa ma wa huwa ai qismu tsani tu. Wa huwa ai wal qismu tsani. Wa ma yastahilu, ma yastahilu fi haqqihim, perkara yang mustahil pada hak mereka. Wa huwa, apa yang mustahil itu? Thalathu sifatin, tiga sifat. Ada tiga sifat. Tiga itu addadus salasati, yang lawan kepada tiga al-wajibati, tiga yang wajib sebelum ini. Wahiyal kadhibu, iaitu dusta. Apa erti dusta? Wahuwa adamu mutabaqatil khabari lima fi nafsil amri, iaitu tidak menepati. Adamu mutabaqah, tidak menepati khabar, pemberitaan, penceritaan, pemberitahuan itu tidak menepati. Lima fi nafsil amri, pada hakikat sebenar. Jadi itu dia kadhib. Kadhib itu perkara yang diberitahu itu tidak menepati hakikat dan hakikat suatu perkara. Nafsil amri. Wa huwa diddul sidqi, dan itu al-kadhib itu diddul sidqi, lawan kepada sidik. Itu satu. Habis. Wal khiyanatu, kemudian khianat pula diddul amanah, lawan kepada amanah. Wal kitmanu diddul tabligh, dan menyembunyikan itu kitman, lawan kepada tabligh, menyampaikan. Masuk kepada kalam muhasyir rahimahullah ta'ala. Kata Syekh Syarqawi, qawluhu bifi'li syai'in. Al-muradu bil-fi'li, yang dimaksudkan dengan fi'il ini, ma yashmalul qawla wal-i'tiqada, iaitu yang merangkumi perkataan dan i'tiqad. Nampak tak? Khianat bifi'li syai'in ni, dengan melakukan sesuatu. Bifi'li syai'in, maksud fi'il di sini ialah merangkumi perkataan dan juga i'tiqad. Bukan fi'il dengan makna pergerakan saja, gerak anggota dan perlakuan anggota zahir aja, bukan. Termasuk fi'il perkataan dan juga i'tiqad. Jadi fi'il ini dengan makna umum eh. Nahya tahrim au karahah, perkara yang dilarang. Nabi ini mustahil melakukan perkara yang dilarang, sama ada larangan haram atau larangan makruh. Qauluhu au karahatin. Al-muradu biha, yang dimaksudkan dengan karahah di sini, ma yashmalu khilaf al-awla, merangkumilah khilaf awla. Alal qawli bi'annahu ghairuha, atas pandangan yang mengatakan khilaful awla ni lain daripada makruh. Ini sebahagian daripada ulama' mutaakhirin. Fuqaha mutaakhirin itu maksudnya apa?
selepas daripada ashabul madzahib lah, lepas daripada dan juga sahibul ashabul madzahib dan juga atba'uhum, murid-murid mereka itu. Jadi timbullah perbincangan dalam kitab terutamanya usul fiqh pada membincangkan tentang ahkam at-taklifiyah, wajib, sunat, harus, makruh dan haram. Maka ulama' yang membincangkan tentang perkara ini membahagikan ada satu lagi bahagian yang duduknya pada mana? Pada makruh tapi kurang sikit daripada makruh. Dia hampir kepada harus tapi dia itu ada bentuk larangan bukan secara nas. Ini disebut oleh Imam Haramain dalam waraqah dia. Dalam waraqah disebut. Dan boleh tengok pada syarah yang ulama' yang mensyarahkan waraqah. Maka lahir istilah khilaful aula. Jadi martabat khilaful aula ini kedudukannya dia tidaklah dia dalam makruh lah. Pada ulama yang membahagikan dan membezakan, dia kata khilaful aula ni larangan itu lebih rendah daripada makruh dan hampir kepada harus. Dan perbezaan khilaful aula ini ialah kemakruhan yang diistimbat dengan cara jalan kias, bukan dengan jalan ada nas. Kalau datang kemakruhan itu dengan jalan ada nas yang jelas, sama ada daripada hadis ataupun daripada apa Quran, makruh itu datang dengan secara jelas, maka itu hukumnya makruh. Tetapi sesuatu yang difaham secara khilaf ataupun kias, atas dasar kias atau atas dasar menyalahi perkara yang aula, menyalahi perkara yang sunat dan aula, maka ulama letaknya dalam kategori khilaful aula. Okey, maka alal qawli bi annahu ay bi anna khilafal aula ghairuha ay ghairul karahah, atas pandangan itu fala tasduru anhum ma'siyatun, maka tidak lahir daripada para nabi ini ma'siyatun, apa-apa maksiat langsung, hatta perkara yang menyalahi sebagai khilaf aula sekalipun. Menyalahi atas dasar khilaf aula pun tidak berlaku. Kenapa? Walaupun dia itu tidak ada secara jelas kemakruhan atas pandangan yang mengatakan perbezaan khilaf aula daripada makruh, tapi ada bentuk larangan, ada bentuk halangan, ada bentuk benda itu tidak disukai. Maka adakah layak dengan para nabi lahir daripada mereka perbuatan itu? Jadi di sisi ulama kita mengatakan tidak lahir daripada para nabi maksiatun saghiratan kanat au kabiratin au kabiratan ai sawaun kanatil maksiatu saghiratan au kabiratan, sama ada maksiat itu dosa kecil atau dosa besar. Apa baru ni kan heboh isu yang dibangkitkan oleh Ahbash, yang sebahagian Ahbash lah yang menyatakan Nabi ni buat maksiat yang hakiki. Oh, ramai ulama' rok tu, ini kalam yang panggil tak beradab dan dia bukan pandangan pandangan ulama' yang muktabar dalam ahli sunnah wal jamaah kita. Dia kata dah ada ulama' yang kata gitu. Ya, nah, sebab tu kita nak ambil dan nak nukilkan pandangan-pandangan ulama' yang berbincang dalam permasalahan sebelum, maknanya istiqrar ataupun sebelum tetap pandangan Asy'ariyah dan Maturidiyah di atas kaul yang muktamad ni, kita kena berhati juga. Sebab itu kalam-kalam awal di kalangan ulama-ulama Asy'ariyah, Al-Baqillani, Al-Maturi, apa nama, Imam-Imam Haramain, Imam Al-Iji dan seumpamanya, ada yang mana ulama mutaakhirin Asy'ariyah kita, dia bila mereka lihat kepada isu itu, mereka saring balik. Ada juga pandangan Razi, Imam Ar-Razi sendiri, dan ulama-ulama yang kita kata Taftazani, yang bila mutaakhirin Asy'ariyah, mereka tidak pilih dan tidak ambil pandangan itu sebagai pandangan yang dikira pandangan muktamad ataupun pandangan yang diketengahkan pada mazhab Asy'ariyah. Jadi benda itu ada dalam butunul kutubi wal mutawwalat. Adalah perbincangan itu. Tapi bila itu dibangkitkan bahawa para nabi ini melakukan maksiat secara hakiki, memang benda itu satu kalam yang bahaya. Satu kalam yang bahaya, satu kalam yang
bertentangan dengan apa yang mutaqarrar indana asy'ariyah wal maturidiyah. Okey. Masalahnya ada juga orang kita. Itu lahirnya pada Ahbash daripada belah Arab lah. Yang duduk kat Malaysia ni pun yang nak backing pun ada juga. Patutnya kalau kita kita senyap sajalah kalau kita rasa kita bukan ahli, kita backing tu atas dasar kita sama berpandangan mereka, itu tidak kenalah dengan manhaj ya. Okey. Maka tidak lahir daripada mereka maksiat yang kecil, maksiat sama ada kecil ataupun besar. Sebab itu rujukan ni pada hendaklah pada kitab-kitab muktabar. Pada kitab-kitab muktabar. Jadi yang Wahabi pun masalah dia juga. Wahabi ni dia ambil, dia kata ini Ar-Razi kata dalam kitab dia. Ini Al-Baqillani kata dalam kitabnya. Ini kata Imam Haramain dalam kitabnya. Dia ambil pandangan-pandangan yang mana pada ketika itu isu perbincangan itu masih dalam perbincangan yang belum masuk lagi. Ataupun masih dibincangkan dalam aspek khilaf lagi. Belum jadi satu pegangan yang yang kita kata mu'tamad ataupun yang menjadi asas dalam pandangan mutaakhirin asy'ariyah lagi. Jadi tak kenalah cara tu. Sebab itu bila nak menyatakan ini pandangan asy'ariyah dalilnya orang ni kata, jangan kata gitu. Asy'ariyah ni ulama'nya ramai. Ulama'nya ramai. Jadi kalau kita kata ini pandangan asy'ariyah secara umum gitu, maka tidak tepatlah pada penisbahan. Okey. Okey. Jadi tidak lahir daripada para nabi maksiat kecil ataupun besar. Qablal bi'thati, sebelum qablal ba'thati, sebelum bangkit jadi nabi, au ba'daha ataupun selepas daripadanya. Sebelum bangkit jadi nabi ataupun selepas daripadanya. La yuqalu, tidak dikata. Innama qablal ba'thati, apa yang berlaku sebelum daripada kebangkitan dan pelantikan Nabi dan Rasul itu, la yusafu bikaunihi maksiatan, tak boleh kita katakan dia bukan maksiat. Ini kalau datang irob. Tadi kita katakan kaedah kita, para Nabi ni mustahil lahir daripada mereka, berlaku pada mereka maksiat, sama ada maksiat yang kecil, dosa kecil atau dosa besar, sama ada selepas dibangkit jadi Nabi dan Rasul ataupun sebelumnya. Itu pandangan muktamad, itu yang dipegangnya. Kemudian datang irad, dia kata, mana boleh kita kata perkara yang berlaku sebelum bangkit jadi Nabi dan Rasul itu kita tak boleh panggil maksiat. Jadi tak perlu kita panggil maksiat lah. La yuqalu, tidak dikatakan demikian. Kenapa? Li'anna naqulu, kerana kita berkata, huwa suratun maksiatun. Huwa suratun maksiatun, itu surahnya, rupanya maksiat. Nampak tak? Kalau ikutnya, belum ada wahyu, belum ada khitabus syar'i, belum ada nas pengharaman kerana belum ada wahyu pelantikan Nabi. Maka tidak ada nas pada nak menghukumkan apa-apa hukum daripada Tuhan. Jadi macam mana nak namakan dia itu maksiat? Melanggar perintah. Jadi kita jawab, ya betul, tapi rupa tu rupa maksiat. Surah tu surah maksiat. Itu pun wahia mustahilatun alaihim, mustahil ke atas mereka. Okey, habis itu. Mustahil ke atas mereka. Fa in qila, jika dikatakan, innahu sabata, bahawa sesungguhnya sabit, annahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a maratan, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabit, Nabi ambil wuduk sekali-sekali. Nabi basuh muka sekali, basuh tangan sekali, sapu kepala sekali, basuh kaki sekali. Sekali-sekali-sekali. Wa marrataini marratain. Dan ada Nabi basuh dua kali-dua kali. Ada Nabi basuh dua kali-dua kali. Padahal apa ni? Isunya apa? Isunya, tidakkah di sisi kita membasuh sekali dan dua kali pada wuduk itu makruh? Yang sunatnya kita basuh apa? Basuh tiga kali. At-taslif. Menigakan. Jadi, dalam mazhab kita, basuh sekali, basuh dua kali itu makruh. Dah tidakkah sabit bahawa Nabi pernah ambil wuduk sekali-sekali dan Nabi ambil wuduk dua kali-dua kali? Lagi. Sabata annahu wa annahu. Dan sabata sabit bahawa Nabi SAW bala kencing
wa syariba qa'iman, dan minum dalam keadaan berdiri. Tidakkah Nabi pernah kencing dalam keadaan berdiri dan pernah minum dalam keadaan berdiri? Wahiya kulluha, dan kesemua ini khilaful aula, ini menyalahi yang aula. Khilaful aula lah. Maka Nabi pun buat perkara yang dilarang, larang khilaful aula. Apa jawapannya? Ujiba, maka dijawab bi annahu sadara min, sadara minhu, bahawa lahir dan berlakunya perbuatan itu daripada mereka, minhu zalika, perkara itu, litashri'i, untuk tujuan pensyariatan. Untuk tujuan pensyariatan. Apa maksud litashri'i? Liyubayyina, untuk memberi penerangan, annan nahya, bahawa larangan itu da'ifun, larangan itu da'if saja, la syadid, bukan larangan yang keras. Jadi kalau buat itu menunjukkan masih sah. Larangan tu larangan, bukan larangan yang, yang larangan yang sungguh, yang kuat, larangan yang da'if. Jadi segala perbuatan Nabi, segala perkataan, segala gerak Nabi, gerak Nabi itu tak ada berlaku perkara haram, makruh ataupun khilaful aula langsung. Bahkan ulama kata mubah pun tidak berlaku, kerana hatta perkara mubah pun tidak lari sama ada dia ada bentuk pensyariatan dan bentuk sebagai kuduah kepada para umat. Jadi hatta pada benda haruh pun dia ada dalam itu aspek sebagai petunjuk, sebagai irsyad, sebagai kuduah dan sebagai pensyariatan kepada umat. Dan semua ini sebenarnya benda yang dipuji, benda yang sama ada pensyariatan benda wajib atau pensyariatan benda sunat sahaja. Okey, jelas eh? Jadi begitulah kita diajar pada hak para Nabi alaihi wassalatu wassalam. Kita kena letakkan mereka ini pada kedudukannya. Jangan kita langgar. Langgar batasan dan juga himat. Kawasan larangan yang diletakkan pada hak pada hak mereka. Jangan kita langgar. Kita kena jaga dan kita kena kekalkan rasa kita taukir. Kita mengagungkan dan memuliakan para Nabi dan para Rasul. Qauluhu wa kitmanu syai'in, menyembunyikan sesuatu. Mustahil apa lagi mereka menyembunyikan sesuatu. Amdan kana, sama ada sembunyi itu dengan sengaja, au sahwan, ataupun dengan lupa, tersalah, tak ingat. Wa in kanal kitmanu, walaupun menyembunyikan amdan dengan sengaja, dia tahu tapi dia tak beritahu, dia sembunyikan. Itu dakhilun, dakhilan fil khianati, termasuk dalam khianat juga. Kalau ikutnya, menyembunyikan dengan sengaja itu masuk dalam khianat. Kerana Allah suruh menyampaikan, tiba-tiba dia tidak ikut apa yang Tuhan suruh, maka tidakkah itu khianat? Tapi ulama asingkan, kerana nak membincangkan secara berasingan aspek tabligh itu. Sebab dia kata wa in kana kitmanu amdan dakhilan fil khianati. Qauluhu adamu mutabaqatil khabari. Apa itu al-kadhib? Iaitu tidak menyerupai berita dan cerita itu akan hakikat sebenar. Adamu mutabaqah ni apa dia? Tidak mutabaqah. Ai nisbatil khabar. Adamu mutabaqati nisbatil khabar. Jadi mutabaqah nisbah tu. Mutabaqah khabar makna mutabaqah nisbah khabar. Jadi ada mudah yang dimahzufkan. Nisbatil khabar, tidak sama penisbahan khabar, lima fi nafsi al-amri, pada hakikat perkara yang sebenar. Apa lima fi nafsi amri? Ay lin nisbati, bagi nisbah allati fi nafsi al-amri. Sama juga ada mudhaf yang dihazah. Jadi nisbah khabar tersebut tidak sama nisbah yang disebut dalam keterangan ataupun penceritaan itu, tidak sama dengan nisbah yang berlaku pada hakikat sebenar. Pada hakikat sebenar. Apa? Kenapa dia kata dia takdirkan nisbah ini? Allati fi nafsil am. Ai adamu mutabaqatin nisbati.
al-kalamiyati, iaitu tidak sama nisbah kalamiyah li nisbatil waqi'iyah, bagi nisbah waqi'iyah, hakikat realiti yang berlaku. Nisbah kalamiyah, bila kita kata Zaidun qa'imun, kita telah mengeluarkan satu khabar, satu statement, Zaidun qa'imun, maka kita menisbahkan qiyam kepada Zaid. Jadi nisbah kalamiyah kita faham daripada kita menyebut Zaidun qa'imun, kita menisbahkan dengan kalam kita qiyamu li Zaidin, nisbatul qiyam li Zaidin. Okay. Nisbah itu tidak menepati pada hakikat sebenar. Sebenarnya Zaidun jalisun. Ha. Kalau sama, kalau sidku dia sama, hakikat sebenar ialah Zaidun qa'imun juga, maka nisbah waqi'iyah, hakikat yang sebenar berlaku ialah thubutul qiyam li Zaidin, sabitnya berdiri pada Zaid. Dan pun kita pun kata Zaidun qa'imun, maka menepati nisbah kalamiyah dengan nisbah waqi'iyah. Itu orang panggil as-sidqu. Kadzibnya apa? Nisbah kalamiyah yang kita ucapkan itu tidak sama dengan nisbah waqi'iyah yang berlaku pada realiti sebenar. Kita kata Zaidun qa'imun tapi hakikatnya Zaidun jalisun, maka nisbah tidak sama. Tadi kita isbatul qiyam li Zaidin, ini isbatul julus. Sama tak? Tak sama. Itu panggil al-kadzib. Qawluhu minal a'radil bashariyah, daripada sifat-sifat kemanusiaan. Ai, apa maksud a'rad bashariyah? Ail ahwal allati tusibul bashara, iaitu ahwal-ahwal yang mengenai kepada manusia. Siapa itu bashar? Wahum banu adama, mereka itu ialah anak Adam. Banu adama, anak Adam, anak cucu Nabi Adam. Summu, dinamakan mereka. Kenapa anak cucu Nabi Adam dinamakan sebagai bashar? Summu, dinamakan mereka bidzalika ay bil bashar libuduwi basharatihim, kerana jelasnya kulit mereka. Kerana jelasnya kulit mereka. Kan setiap orang tu zahir dan kenampakan kulitnya kan. Setiap orang itu zahir dan kenampakan kulit. Jadi sebab kita boleh nampak dan boleh tengok basharatihim, basharah seseorang itu, maka kerana itu dinamakan manusia itu sebagai bashar. Sebagai bashar. Boleh? Ai, apa maksud basharatihim? Ai zahiri jildihim, zahir kulit mereka. Budui zahiri jildihim, zahir kulit mereka. Kita nampak dah jing-jing, tidak nampak kulit mereka. Tak nampak. Macam mana kulit kot? Kulit dia look sinar kot kan. Tak tahulah kita tak. Macam apa? Cerita apa? Predator? Alien predator tak? apa? Jadi kita tak nampak. Dia tak macam, dia look sinar gitu. Tak nampak. Jadi bentuk jin ataupun hakikat macam mana? Hakikat jin tu wallahu'alam lah eh. Qawluhu wa nahwih, dan seumpamanya. Mana sifat-sifat manusia ni? Kalju'i, seperti lapar. Kama waqa'alahu, sebagaimana berlaku kepada diri Nabi SAW. Banyaklah cerita yang kita dengar. Nabi SAW lapar. Nabi, sahabat Nabi, ada yang ikat perut dengan batu. Tiba-tiba orang tengok Nabi pun perut dia diikat dengan batu juga. Kerana apa? Supaya tak masuk angin. Supaya apa? Supaya tahan tak rasa lapar. Ikat perut dengan batu. Dia ambil kain, tak batu-batu, anak batu dia ikatkan supaya jadi kemah. Wala yunafi. Jadi sifat-sifat kemanusiaan seperti lapar, dahaga, sakit itu berlaku pada diri Nabi. Itu benda yang berlaku dan disaksikan oleh sahabat. Wala yunafi dhalika, tidak menafikan demikian itu. Mana? Berlaku perkara-perkara sifat manusia itu tidak menafikan qawlahu, akan perkataan Nabi SAW, ana abitu inda rabbi, aku bermalam di sisi Tuhanku.
yut'imuni, Allah memberi makan kepadaku, wa yaskini, dan memberi aku minum. Dah ada pernah Nabi SAW bila sahabat tengok Rasulullah berpuasa, Rasulullah melakukan wisal. Apa maksud wisal? Nabi bersambung puasa, tidak berbuka. Lepas pada waktu masuk waktu maghrib, Nabi teruskan berpuasa sampai pada esok hari pula. Nabi teruskan sambung saja. Sahabat ni ikut juga. Akhirnya 2-3 hari sahabat pun pensang, tak tahan lah. Nabi SAW pun larang. Lastum kahayati, kamu bukan seperti aku. Kamu tak sama macam aku. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini, aku bermalam di sisi Tuhanku, Allah memberi aku makan dan beri aku minum, aku tak rasa lapar. Kamu tak boleh buat begitu. Sebab itu haram melakukan wisal kepada umat. Kita tak boleh bila nak berpuasa, tak boleh kita sambung tanpa berbuka. Mesti kena berbuka dulu. Nampak tak? Tak boleh terus sambung dengan malam dengan esok hari. Tak boleh. Itu dinamakan sebagai wisal. Okay. Jadi, dah Nabi lapar, dalam masa yang lain, Nabi ada katakan, aku bermalam di sisi Tuhanku, Tuhan beri aku makan dan beri aku minum. Seakan menyalahi. Dia kata, itu tidak menafikan perkataan Nabi itu. Apa maksud? Abitu inda rabbi yut'imuni wa yaskini. Ay yakhluku fiyya, Allah menjadikan pada diriku kuwatat ta'imi, kekuatan makanan, wasyaribi, dan kekuatan minuman. Tuhan beri pada aku kekuatan macam makanan, jadi aku rasa tak lapar. Dan macam minuman, aku rasa tak dahaga. Itu salah satu tafsiran. Yut'imuni wa yaskini, bermalam aku di sisi Tuhanku memberi makan dan memberi minum. Bukan maksud Tuhan beri kekuatan makan dan minum pada diri Nabi. Walau Nabi tak makan, macam makan dah. Ataupun, au yut'imuni wa yaskini min ta'amil jannah wa syarabiha. Ataupun, Allah memberi kepada aku makanan dan minuman daripada makanan dan minuman syurga. Makanan dan minuman syurga. Boleh juga. Makna Allah memberi makan daripada makanan dan minuman syurga. Sebab tu aku tak rasa lapar. Li'annahu kana yahsulu lahu dhalika taratan. Kerana hasil perkara itu kepada Nabi dalam satu keadaan. Wala yahsulu lahu ukhra. Ay wala yahsulu lahu taratan ukhra. Dalam ketika yang lain tidak berlaku. Nampak? Jadi kita tak boleh, ini tidak menafikan Nabi. Memang ada Nabi kata, aku ni bermalam Tuhan beri makan dan Tuhan beri minum, aku tak rasa lapar dan tak rasa dahaga. Sebab apa? Sebab benda ini kadang-kadang berlaku dan kadang-kadang tak berlaku. Bukan maksudnya Nabi ni tak ada lapar sentiasa. Jadi tidak menafikan Nabi kata aku lapar. Memang Nabi lapar lah. Nabi rasa kelaparan. Nabi bersifat dengan sifat lapar. Walaupun dalam masa yang lain Nabi kata aku ni diberi makan dan minum oleh Tuhan. Kenapa kan itu berlaku kadang-kadang begini, kadang-kadang berlaku sebaliknya. Fayaju'u, lalu Nabi ni rasa lapar li ajli ta'assi, supaya kita dapat ikut dengan Nabi SAW. Nampak? Rasa tenang, rasa ta'assi dengan Nabi SAW. Apabila lapar, Nabi sabar. Nabi sabar, Nabi tidak apa nama ni, Nabi tidak keluh kesah. Nabi bersabar dengan kelaparan yang dihadapi dirasa oleh baginda. Nabi tidak buat perkara yang diharamkan dengan sebab lapar tu. Supaya apa? Rasa lapar tu li ajli ta'assi, supaya kita dapat ikut dengan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa makna qawlihi, dan makna perkataan Nabi, inda rabbi, di sisi Tuhan aku, ay, apa maksud di sisi Tuhan aku? Ay mulahizan, hal keadaan Nabi ni, mulahizan, memerhatikan dan merasai jalala rabbihi, keagungan Tuhan. Itu maksud di sisi Tuhan aku. Makna dalam keadaan Nabi merasakan dan
merasakan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa qalbi muta'alliqun bihi, dan hati aku bergantung dengan Tuhan. Itu satu makna inda rabbi. Au fi kanafi rabbi, ataupun dalam penjagaan Tuhanku. Wa hifzihi, dan dalam pemeliharaannya. Boleh juga inda rabbi dengan maksud dalam penjagaan dan pemeliharaan Tuhan. Maka indi-indi ni, wal indiyatu majaziyatuna. Ni majah ni. Abitu inda rabbi, aku bermalam di sisi Tuhan. Kalau kita, abitu inda sadiki, aku bermalam di sisi sahabatku. Maksudnya apa? Aku tidur rumah kawanku. Ha, makna gitu. Ha, dah indi di sisi Allah ni bukan makna tidur sekali, duduk bermalam sekali. Macam kita tumpang rumah kawan kita, rumah saudara kita. Abitu inda akhi, saya bermalam di rumah saudara saya. Ha, itu indi ya hakikiyah. Ijtima'ul badan, berhimpun badan, bukan. Jadi indiyah yang Nabi sebut abitu inda rabbi dengan makna tadi. Dengan makna apa? Dengan maksud mulahid jalala rabbi. Rabbi. Ha, itu satu. Ataupun dengan makna fi hifzillah wa kana fihi. Jadi indiyah di situ majaziyah. Okey, habis. Fahtaraza bil a'radi. Ha, maka membuat pengecualian. Ni kat mana dah ni? Habis dah situ tak? Eh, tak masuk ke? Kita tak baca. Kita patut kena baca matang tepi ni dulu. Baru boleh kita baca tadi. Ha, tak apalah kita baca matang ni. Lepas tu kita berhenti situ lah untuk malam ni. Ah, kata musannif rahimahullahu ta'ala, wa yajuzu fi haqqihim alaihimus salatu wassalamu, harus pada hak mereka para nabi, ma huwa minal a'radil bashariyati, perkara yang daripada sifat-sifat kemanusiaan, allati la tuaddi, yang tidak membawa, ila naqsin, kepada kekurangan, fi maratibihim al-aliyyati, pada kedudukan mereka yang maha tinggi, maha mulia. Sifat-sifat manusia ni harus Nabi bersifat dengannya. Contoh, kal maradi wa nahwihi, seperti sakit dan seumpamanya. Qala syarihu rahimahullah. Panjang tak ni? Sikit je tak? Boleh. InsyaAllah. Boleh habis ni. Qala syarihu. Syekh Hudhudi kata apa? Hadha huwal qismu thalithu. Ini dia bahagian yang ketiga. Minal aqsami thalathati, daripada tiga bahagian. Al-matlubi ma'rifatuha, yang dituntut untuk kita mengetahuinya. Fi haqqir rusuli, pada hak para rasul alaihimussalatu wassalam. Wahuwa ma yajuzu fi haqqihim, iaitu perkara yang harus pada hak mereka. Fahtaraza, maka membuat pengecualian oleh musannif. Bil-a'radi, dengan katanya al-a'rad itu. Bila sifat Nabi dipanggil sebagai a'rad, maka terkeluar dengan a'rad itu an sifatil uluhiyah, daripada sifat ketuhanan. Bila sebut a'rad, maka bukan sifat ketuhanan lah yang ada pada Nabi. Kerana sifat ketuhanan, tak boleh kita kata a'rad, dan mustahil ada pada diri Rasul. Fala tajuzu ala rusuli, maka tidak harus sama sekali sifat ketuhanan pada hak diri Rasul. Li'annal haditha la yattasifu, kerana yang baharu itu tidak bersifat dengan qadim. Khilafan lin nasara, bersalahan dengan golongan nasara. Nasara kata makhluk boleh bersifat dengan sifat yang qadim. Sebagaimana Jesus manusia, ia dilahirkan oleh ibunya kan. Bersifat dengan sifat ketuhanan, jadilah Tuhan anu. Qabbahahumullah, maka Tuhan menghinakan mereka. Qabbahahumullahu ta'ala fi qawlihim. Ha, mana? Ha, khilafan linnasara fi qawlihim. Ha, khilaf pada perkataan mereka. Ha, khilaf nasara pada perkataan mereka. Apa kata nasara? Bilittihad, dengan berpandangan nasara, ittihad, mengatakan bersatu. Ittihadun nasud billahud. Ittihadun lahud bin nasud. Menyatunya sifat Tuhan pada diri Nabi, pada diri Jesus. Ittihadun lahud bin nasud. Sifat ketuhanan bersatu dengan diri Jesus, maka jadilah Tuhan anu. Mereka berpandangan dengan ittihad.
Okey, itu satu. Wa qawluhu al-bashariyah, al-a'rad al-bashariyah itu ihtirazan an sifati al-malaikah. Nak membuat pengecualian, nak mengeluarkan daripada sifat malaikat. Fa innaha, kerana sesungguhnya sifat malaikat, fala tajuzu alaihim, tidak harus juga ke atas para rasul. Wa qawluhu allati la tuaddi, yang tidak membawa ila naqsin, kepada kekurangan. Fi maratibihim al-aliyah, pada kedudukan mereka yang tinggi. Ini ihtirazan amma ihtirazan amma nuhu anhu. Nuhiya tak? Amma nuhiya anhu, daripada perkara yang dilarang daripadanya. Kal kadhibi, seperti sifat dusta. Yang tidak menjatuhkan darjat ketinggian Nabi ni. Makna terkeluar daripada itu perkara yang dilarang daripada mereka. Seperti berdusta. Berdusta ni benda dilarang. Kalau Nabi berdusta, maka menjatuhkan martabat mereka yang tinggi. Wal kufri, dan kekufuran. Wa nahwi dhalika, dan seumpamanya. Wa qawluhu fi maratibihim, pada martabat mereka. Ay manazilihim, kedudukan mereka. Al-aliyati, yang maha tinggi. Thumma, kemudian. Mathala, membuat contoh oleh musannif dhalika, demikian itu. Demikian mana? Al-A'rab Bashariyah. Imam Sanusi buat contoh. Nabi bersifat dengan A'rab Bashariyah dengan apa? Bil amrod, dengan penyakit. Nabi buat contoh sifat manusia yang ada pada diri Rasul ini. Iaitu Nabi harus bersifat-sifat manusia. Contohnya, sakit. Wa nahwiha, dan seumpamanya. Ay wa nahwil marad, dan seumpama sakit. Kan nikahi, seperti menikah. Nabi juga harus menikah. Wal akli, makan. Wa syurbi, dan minum. Kemudian kata Musannif rahimahullah ta'ala a'la wa a'lam. InsyaAllah kita akan sambung esok dalam pertemuan di Masjid Putih, insyaAllah ta'ala. Sekadar itu saja untuk malam ni. Billahi taufiq daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun 'alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.